Astro Awani menerima pengiktirafan sebagai saluran berita pelancongan terbaik di Anugerah Industri Pelancongan Malaysia 2022 Malaysia Tourism Industry Award 2022. Penganugerahan ini diberikan atas usaha berterusan Astro Awani dalam mengetengahkan isu pelancongan serta giat mempromosi industri pelancongan negara. Penganugerahan disampaikan oleh Setiausaha Kerajaan Negeri Pahang Datuk Seri Dr. Salahuddin Ishak di Ibu Negara pada Jumaat malam. Memang Astro Awani begitu committed, begitu kata agresif dalam menyokong usaha kerajaan dalam nak mempromosi atau memberikan publicity kepada sektor pelancongan. Ini adalah salah satu daripada penghormatan daripada industri pelancongan sendiri kepada pihak media. Khususnya hari ini kita bagi kepada Astro Awani dan mungkin selepas ni kita berharap ramai lagi atau banyak lagi media-media tempatan ataupun antarabangsa tampil untuk mempromosi ataupun berkongsi cerita tentang pelancongan negara. Lebih 60 anugerah diberikan kepada penggiat industri pelancongan bagi meraihkan kecemerlangan dan sokongan mereka dalam pembangunan industri pelancongan negara. Bagi Pengerusi Tourism Malaysia, Tan Sri Dr. Ong Hong Peng, anugerah ini juga secara tidak langsung menjadi motivasi kepada seluruh penggiat industri pelancongan dan hospitality di Malaysia untuk bekerja dengan lebih gigih lagi dalam mempromosikan perniagaan pelancongan. Oleh kerana bila ada anugerah Superma ini, memang ia merancakkan lagi dan menyuntik semangat untuk ia menyemarakkan lagi untuk meningkatkan pelancongan dan juga kita dalam usaha untuk merancakkan lagi untuk membangkitkan semula on the road to recovery. Dan semangat anugerah ini akan memberi motivasi untuk penggiat industri untuk bekerja lebih keras lagi untuk lebih cemerlang. Pada majlis tersebut juga, dua orang mantan Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan iaitu Tun Muhammad Ali Muhammad Rostam dan Tan Sri Abdul Kadir Sheikh Fazir dinobatkan sebagai ikon pelancongan 2022. Sementara penyanyi Jacqueline Victor telah diumumkan sebagai ikon pelancongan kategori selebriti. Majlis Anugerah Industri Pelancongan ini dianjurkan dengan kerjasama Persatuan Agensi Pelancongan Malaysia Mata dan Santai Travel. Majlis ini turut dijayakan dengan kerjasama Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL, Islamic Tourism Centre ITC, Tourism Malaysia dan Persatuan Pembangunan Pelancongan Antarabangsa Malaysia MIDA.